Cak, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Cikgu Nadira hari ini. Okey, hari ini khas untuk pelajar yang mengambil bahasa Melayu. Saya yakin, okey, pelajar yang ambil SPM mestilah dia akan ambil bahasa Melayu. Kerana dia adalah yang wajib kan, antara yang wajib. So, biasanya kalau jumpa cikgu, muka cikgu mesti cakap bahasa Arab, filuratul Arabiyah. Tapi hari ni, okey, bukan hari ni. Hari ni cikgu bawakan satu siaran langsung khas untuk pelajar-pelajar yang mengambil bahasa Melayu. So hari ni tajuk kita adalah kata pemeri. Kata pemeri. Nampak mudah ya pelajar-pelajar? Dia nampak mudah tapi sebenarnya dia tidak mudah yang disangka. Okey. Okey, kepada siapa yang baru menonton? Hai hai hai. Hai hai hai, selamat datang. Okey, selamat datang kepada pelajar yang baru menonton. Okey, bersama saya Cikgu Nadira hari ini. Okey, khas untuk pelajar yang akan mengambil bahasa Melayu. Okey. Okey, so cikgu terangkan sikit. Baru dah nampak lighting tu kan? Baru nampak jelas. Okey. Untuk tajuk ini bukan hanya untuk sekadar tata bahasa sahaja. Malah sesuai digunakan untuk karangan. Perasan tak kalau awak nak jawab soalan, awak tengah fikir. Nak tulis ialah ke adalah? Betul tak? Betul tak? Mesti anda rasa macam tu. Siapa ada rasa confused cikgu? Bila nak pakai ialah, bila nak pakai adalah? Tulis kat komen. Cikgu tengok kat komen. Siapa yang ada masalah, okay? Bila dia nak tulis, dia selalu confused. Dia selalu confused. Nak letak ialah ke adalah? Okay, untuk kata pemeri ni hanya ada dua jenis sahaja. Okey. Ialah dan adalah. Dua ini sahaja yang ada dalam kata pemeri. Tapi pelajar sering buat silap sebab dia selalu salah guna. Betul tak? Yes, Muiz. Selamat datang Muiz. Terima kasih kerana menonton. Okey, betul. Kita selalu confused. Terutama bila kita nak buat jawapan subjektif, kertas 2. Contohlah awak nak jawab soalan dia kata apakah, apakah langkah untuk menjaga kebersihan alam sekitar. Jadi awak nak tulis jawapan antara langkah menjaga alam sekitar adalah. Kadang-kadang awak tulis ialah. Itulah cikgu, saya confused. Nak pakai ialah ke adalah? Time tu lah kita rasa macam kita berfikir sebentar. Tak apalah, tulislah adalah. Tak apalah, tulislah ialah. Farah Nabila. Farah Nabila pun mengalami benda yang sama. Betul, bukan Farah Nabila je, ramai anak-anak murid cikgu, dia selalu tertukar. Okay, so hari ni share cepat-cepat siapa yang ada abang, ada kakak nak ambil SPM, PT3, UPSR pun boleh. Tajuk ini sangat sesuai untuk semua pelajar yang mengambil bahasa Melayu. Okay, tengok kat whiteboard ni, muka cikgu tak nampak tak apa, tapi whiteboard yang penting. Okey, kalau anda bersedia, nak tahu tak apa beza dia bila nak pakai ini, bila nak pakai ini? Kalau anda kata sudah bersedia, tulis kat komen. Barulah cikgu boleh mulakan pembelajaran kita hari ini. Tulis kat komen, ya cikgu, saya sudah bersedia. Kita nak tahu ni beza ialah dengan adalah. Tulis kat komen, cikgu tengok. Cikgu nampak komen kat sini. Okey.
Ha, ada yang dah bersedia? Ha, kalau dah bersedia, pastikan ada nota di tangan dan ada pen. Ha, ada pen, ada nota. Sebab kita nak catat. Ha, okey. Sudah cikgu. Okey, thank you Muiz. Very good. Ha. Okey, jom kita pergi kepada cikgu nak pergi kepada yang mana satu eh? Ah, ialah dulu. Ah, cikgu pergi kepada ialah. Okey, cikgu pergi kepada ialah. Ialah. Okey. Ialah ni nak guna time bila? Ah, ini dia. Ini yang penting ni. Okey, nak guna dia adalah di hadapan di hadapan frasa nama. Maksudnya apa? Frasa nama ni macam mana cikgu? Ah, frasa nama ni biasanya yang ada kata nama. Sebab awak kena faham awak kena bezakan kata kerja, lagi apa lagi? Kata adjektif, tu semua kena beza. Yang ini ialah mestilah ada frasa nama. Apa maksud frasa nama? Ayat yang ada kata nama. Bukan kata kerja, bukan bukan. Ialah untuk frasa nama. Okey? Ni, frasa nama. Dia duduk di depan frasa nama. Maksudnya bila awak tulis perkataan ialah, bila awak tulis ialah, frasa nama tu duduk di sini. Frasa nama tu duduk di belakang ialah ataupun ialah ni duduk depan frasa nama. Okey, faham ? Cikgu datangkan contoh. Cikgu datangkan contoh. Okey, senang macam ni. Okey, cikgu bagi contoh yang pendek dululah. Okey, ha ini contoh yang pertama. Cik yang pertama. Nama saya, okey, tempat kosong, Cikgu Nadirah. Okey, Cikgu Nadirah dia adalah kata nama. Dia adalah frasa nama. Jadi, okey, bila dia frasa nama, maka jawapan di sini mestilah ialah. Jawapan dia ialah. Kalau awak kata nama saya adalah Cikgu Nadira, maka salahlah jawapan anda. Okey? Salah. Okey. So, yang betulnya adalah ialah. Adalah ialah. Okey. Penggunaan ialah. Bukan adalah. Okey, faham ? Hai Nurul Sofia. Okey, Ain. Ya, yeah, Ain pun ada. Hai. Selamat datang. Selamat menonton. Okey, siapa yang baru masuk hari ni, cikgu nak terangkan tentang perbezaan ialah dan adalah. Okey, buat masa sekarang, ialah duduk di belakang kata nama. Frasa nama. Okey, inilah dia frasa nama. Ni frasa nama. Okey, faham ya? Okey. Selain daripada frasa nama, ada tak penggunaan lain, cikgu? Yes, ada. Siapa tahu penggunaan? Selain daripada frasa nama, ada penggunaan lain yang kita boleh gunakan ialah. Siapa tahu? Siapa tahu boleh tulis kat komen. Okey, Siapa tahu? Okey, boleh tulis kat komen. Selain daripada frasa nama, okey? Ada tak benda lain yang kita boleh gunakan ialah?
Okey, ha. Saya menunggu jawapan. Siapa tahu? Okey. Tiada tahu. Tak ada siapa tahu. Okey, tak apa. Don't worry. Cikgu bagi jawapan. Ha, kan? Kadang-kadang kita pun confused, kan? Bila nak guna? Okey, macam saya katakan tadi, ialah adalah guna ketika mana ada frasa nama. Okey. Satu lagi kita gunakan sebagai untuk definisi. Ataupun maksud. Maksudlah senang, kan? Untuk menerangkan maksud. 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 Ataupun definisi. Untuk definisi. Dua ni. Okey? Kalaulah awak tengah buat karangan, awak buat karangan, awak tengah confused. Awak nak cakap, awak nak buat karangan tentang masalah sosial dalam kalangan pelajar. Jadi, bila anda nak buat definisi masalah sosial ataupun awak nak buat, nak terangkan dalam karangan antara, awak nak kata macam ni, definisi bagi remaja ialah pelajar yang berumur daripada lingkungan 15 tahun ke 9 tahun. Lebih kurang macam tu. Maksudnya bila awak nak sebut definisi. Definisi istilah tu boleh gunakan perkataan ialah. Okey, selain daripada frasa nama boleh gunakan untuk definisi ataupun maksud. Contoh awak nak cerita pasal chlorofluorocarbon. Macam itulah. So awak nak terangkan definisi dia. Paling senang nak terangkan, nak buat karangan tentang penyakit. Awak nak terangkan tentang maksud definisi coronavirus. Bolehlah guna perkataan ialah. Okey, contoh awak kata, pada sejak akhir-akhir ini, okey, masalah coronavirus semakin berleluasa. Definisi coronavirus ialah apa dia? Penyakit bla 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 bla. Macam tu, penggunaan ialah untuk definisi dan frasa nama. Dua ini sahaja. Okey, untuk adalah. Cikgu nak pergi kepada adalah. Okey, faham ya? Okey, kalau faham boleh bagi tahu kat cikgu. Kalau faham, hai. Cikgu Izzati, selamat datang. Okey. Dan pelajar yang terbaru kita, Muhammad Rozali, selamat datang. So hari ni cikgu nak terangkan perbezaan ialah dan adalah. Okey, tadi kita dah pergi bahagian ialah. Sekarang cikgu nak terangkan adalah. Okey, boleh? Adalah. Untuk bahagian adalah. Okey, sangkut ke? Line clear, tiada masalah. Okey, kalau ada masalah sangkut ke, ada masalah tak jelas, boleh tulis kat komen. Okey, kita akan improve. Kita akan cuba improve jika ada sebarang masalah. Okey, yang seterusnya kita nak pergi bahagian adalah. Kita nak pergi bahagian adalah. Okey. Jelas, kan? Okey. Thank you for respond. Okey. Kita nak pergi bahagian adalah. Tadi ialah kita ada guna frasa nama dengan maksud. Untuk adalah, okey, dia gunanya time bila? Bila kita nak guna? Okey, guna dia time macam ni. Okey. Sorry, frasa sendi.
Okey. Ada sebarang sangkut tak? Saya rasa macam kat laptop saya sekarang ni, dia tengah sangkut. Kalau kat kamera anda semua yang menonton, yang menonton saya, adakah anda nampak jelas? Kalau nampak jelas, boleh tulis kat komen untuk bantu saya. Okey. Nampak jelas tak? Sebab kat laptop saya dia tengah loading. Okey. Jelas tak? Muiz. Jelas tak Muiz? Jelas eh? Jelas? Ke sangkut lagi? Kalau ada sangkut boleh bagi tahu kat komen. Okey, jelas eh? Okey, thank you Muiz. Sebab saya ada yang loading ni kan. Okey. So, kita punya video pun, kita punya live ni pun dah berada di hujung eh. Sebab kita terangkan kata pemeri saja untuk hari ni. Okey. So, siapa yang nak share pada rakan-rakan lain? Okey. Okey, yang seterusnya kita teruskan. Sikit lagi masa kita. Kita teruskan kepada adalah. Adalah ni nak guna time bila? Time, frasa sendi dan frasa adjektif. Bila ada frasa sendi dan adjektif. Okey, Ain, thank you. Love banyak-banyak. Love banyak-banyak ya. Okey. Love banyak-banyak jika anda sukakan live cikgu. Okey. Okey, jom kita pergi yang bahagian frasa sendi. Frasa sendi ni macam mana? Bila anda nak buat perkataan macam ada perkataan untuk frasa sendi ni yang ada perkataan untuk, lagi apa lagi? Supaya. Jadi anda boleh gunakan adalah. Contoh ayatnya macam ni. Ini contoh ayat dia. Okey, boleh nampak eh? Cikgu dekatkan dengan whiteboard. Okey, boleh nampak. Okey, kalau anda lihat tujuan lawatan tersebut tempat kosong untuk memperkayakan pengetahuan murid-murid. Kat sini kita dah jumpa dah ada kata sendi. Kita ada jumpa kata sendi untuk. Jadi apabila anda jumpa kata sendi untuk, maka depannya mestilah adalah. Okey? Mestilah dia tulis adalah. Bukan ialah. Sesiapa yang tulis ialah, cikgu kata nanti kamu akan kena potong markah. Lagi-lagi untuk karangan. Ni cara kita nak improve karangan kita. Sekarang ni mungkin karangan kamu C. Mungkin karangan kamu B. Sekarang ni kita nak A. Kita nak sama-sama dapat A. Bukan lagi B. Bukan lagi C. Bukan juga gagal. Itu kita tak nak. Itu kita tolak tepi. Yang kita nak adalah A. Macam mana kita nak dapatkan A? Antaranya adalah tingkatkan tata bahasa, tingkatkan pengetahuan tata bahasa anda. Okey? So, adalah guna ketika mana? Ketika ada frasa sendi dan frasa adjektif. Okey? Boleh jelas ya? Ain, Muiz yang sedang menonton dan rakan-rakan yang lain. Okey? Jikalau anda rasa jelas, boleh tulis kat komen jelas. Okey? Okey, so inilah dia. Bila anda jumpa sahaja frasa sendi, yang ini kata sendi, okey, pastikan depannya adalah adalah. Depannya guna adalah, bukan ialah.
Okey. Macam tu juga dengan frasa adjektif. Siapa tahu apa itu frasa adjektif? Siapa tahu apa dia frasa adjektif? Okey, cepat-cepat. Siapa tahu apakah frasa adjektif? Boleh tulis kat komen. Frasa adjektif. Ini tajuk adjektif ni waktu darjah 6 dah belajar. Okey, frasa adjektif. Siapa tahu adjektif? Okey, adjektif adalah kata sifat. So, sesiapa sahaja jumpa belakang tu ada sifat. Contoh, kasut yang dibeli oleh adik itu adalah berwarna hitam. Okey. Adjektif kita ada banyak, lebih kurang 9. 9. Contohnya warna, lagi apa? Panca indera, lagi apa lagi? Ukuran. Banyak eh. Kalau anda masih ingat, kita ada 9 jenis kata adjektif. Kalau anda tak ingat, kena buka balik buku darjah 6. Darjah 6 belajar balik kata adjektif. Ada macam-macam adjektif, jenis-jenis dia. Okey, pastikan anda tahu, barulah boleh kenal apa itu frasa adjektif. Bila jumpa sahaja frasa adjektif, awak nak kata rumah itu cantik kan, yang ada perkataan kata sifat. So, pastikan depan dia gunakan adalah, bukan ialah. Okey. So, okey, cikgu tulis kat sini. Okey, sikit lagi kita dah nak akhir dah ni. Dah nak habis dah. Okey, kat sini saya tulis frasa sendi dan frasa adjektif. Dan ada ada penggunaan yang terakhir. Jikalau anda hendak tahu, penggunaan terakhir adalah untuk menerangkan. Untuk penerangan. Okey. Contohnya apa? Contohnya bila anda jawab soalan. Okey. Dia kata antara langkah-langkah menjaga kebersihan diri adalah. Itu barulah gunakan adalah. Sebab apa? Sebab dia nak terangkan. Benda yang berkaitan dengan penerangan, sila gunakan adalah, bukan ialah. Okey? Sebab apa? Ialah hanyalah untuk definisi sahaja. Boleh dekat sikit. Okey? Boleh ya? Okey. Ini sahaja. Ini sahaja poin yang penting untuk membezakan antara ialah dan adalah. Okey. So, cikgu harap anda di rumah ya. Anda di rumah, apabila buat karangan, pastikan pastikan isi ini ataupun poin-poin penting ini berada di minda anda supaya anda tak tertukar lagi. Tertukar time bila? Ketika membuat karangan. Sangat-sangat bahaya apabila anda buat sekecil-kecil. Sekecil-kecil kesalahan kerana memberi impak, memberi kesan kepada markah karangan anda. Okey? So, itu sahaja. Jika anda mempunyai sebarang persoalan, okey, jika ada sebarang persoalan, boleh tulis kat komen dan ajukan, insyaAllah. Pada next video, saya akan terangkan dengan lebih lanjut berserta dengan soalan. Okey, kita lepas ni kita akan banyakkan. Cikgu akan beri contoh soalan tata bahasa yang berkaitan dengan PT3 mahupun SPM. Cuma tulis saja di ruangan komen. InsyaAllah cikgu akan bantu anda jika anda mempunyai sebarang persoalan tentang tajuk kata pemeri. Ingat ya pesan cikgu, walaupun tajuknya mudah tapi tidak semudah yang anda sangkakan. Okey, dramatis sangat ya. Okey, so terima kasih kerana menonton. Okey, terima kasih kerana menonton. Share juga kepada rakan-rakan, adik, kakak, abang yang mengambil bahasa Melayu
Walaupun SPM PT3, UPSR sharekan supaya mereka dapat manfaat dan ilmu daripada video ini. Okey, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.